Baik, kita bermula dengan berita terbaru diterima. Sebuah helikopter dilaporkan terhempas di kawasan pergunungan Gopeng, Perak berhampiran perkampungan orang asli Ulu Jelitong pada pagi tadi. Pusat Gerakan Operasi Bomba Perak yang dihubungi mengesahkan menerima laporan daripada penduduk sekitar kira-kira pukul 10.45 pagi. Mereka mendakwa terlihat sebuah helikopter terbakar di udara sebelum terhempas ke kawasan hutan. Pasukan bomba digerakkan ke lokasi bagi menyiasat kejadian. RTM akan membawakan perkembangan kes dari semasa ke semasa.